khusus kepada ayat mengatakan bahawa 1.06 juta rakyat Malaysia berada di luar negara okey tapi kerana tidak mendapat peluang yang adil di negara kita itu tak betul kerana ada yang rakyat kita nah, yang berada apa? di luar negara boleh boleh kerana saya sudah message message kau peluang lain dalam saya dunia global hari ini itu kena tarik balik okay. itu kena tarik balik kerana itu andaian okay. andaian menyatakan 1.06 juta dudu, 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 di luar negara, negara kerana tak dapat dudu, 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 peluang dudu. yang adil itu andaian duduk, dia tarik balik itu spesifik ni pada okay. itu saja. Okey, Okey. Itu malu. tak adil. Duduk, duduk. Okey, terima kasih Kak Saya cadangkan Kamunting Munting ni bacalah buku. Jika tak baca, inilah sebabnya. Tuan di petua, ha, dia tak baca laporan tapi dia tanya saya macam ini. Okey, saya saya teruskan. Jangan bazir masa. Tuan di petua, kini saya rasa saya mengurus semua pihak melangkah ke depan termasuk Kamunting. Bah kata pepahau Fausafah ni kita tidak terlalu muda untuk melakukan salah tetapi kita juga tidak terlalu tua untuk bertaubat pesanan saya tinggalkanlah yang keruh ambillah yang jernih bah kata pepatah Melayu ha, tak kira China India Melayu Benggali Cimb Bank ha, kita semua anak Malaysia hidup kita patut bersikap kuah sama dihirup samba sama dicolek. Mungkin kamu tak faham, tak apa Nanti kita bincang di luar Tuan dan Pertua, saya ingin membawa beberapa isu penting Datuk Speaker, di bawah prinsip Perak Aman Jaya Kerajaan Negeri telah meletakkan 3Q Iaitu Quality Opportunity, Quality Income dan Quality Living Sebagai teras dan sasaran untuk mencapai status aman dan jaya Bagaimanapun saya rasa terpanggil untuk membangkitkan masalah keselamatan sosial yang kini sudah sampai ke tahap yang cukup kritikal. Tidak ada pihak yang boleh menafikan bahawa rakyat Malaysia tidak lagi berasa selamat hidup dalam negara ini. Keadaan rakyat kita umpama bah kata pepatah Melayu, jiwa bergantung kepada rambut. Sebanyak 35 kes tembakan senjata api berlaku sepanjang bulan Julai. Dan saban hari, kes-kes ragut, kes rogo, kes rompak, kes samun kes pecah masuk rumah berlaku dan kini keadaannya sudah sampai ke tahap bagaikan igawan mimpi yang cukup ngeri Tuan Ibu Tua mungkin saya nak beritahu menarik perhatian saya bagi contoh kes rogo 10 tahun dulu lebih kurang 3 orang wanita di rogo setiap hari di tanah air kita kini mengikut bukit aman 10 orang satu hari bukankah ini peningkatan 300% ini cukup menyayat hati tak cukup membimbangkan ibu bapa Sebagai wakil rakyat dan wakil kerajaan Apa yang dilakukan oleh kerajaan Adakah ia mencukupi Untuk menjamin keselamatan kita Tuan Yang berhormat Duduk sekejap boleh Alih-alih yang -alih berhormat dah. Saya, saya dah ingat ingatkan ya. Semua ahli-ahli yang berhormat diminta untuk tidak membuat live streaming. Saya dapat laporan ada live streaming daripada Dewan ini. Dan sedang ini memenangkan pihak Dewan Negeri telah memberi kebenaran live streaming kepada peraknews.com. Sahaja memenangkan saya telah dapat laporan, maka saya beri amaran. Sekiranya ada live streaming daripada Dewan ini, saya akan ditindakkan saya minta tolong supaya dihentikan. Terima kasih. Sama yang berhormat. Dato' speaker, saya bagi contoh. Rumah Bel Menteri Belia dan Sukan. Kena pecah masuk. Rumah kakak Timbalan Perdana Menteri kena curi. Adik kepada Ketua Polis Negara kena curi. Bek Ali Esko Pulau Pinang kena ragut. Semalam rumah bekas Ketua Pentadbiran Polis Bukit Aman, Datuk Razak Bukari, kena pecah masuk. Ketua pentadbir polis Bukit Aman Rumahnya ada polis ronda Pecah masuk Apabila ketika beliau balik kampung Merayakan hari raya di Ipoh Dengan di petua Kes-kes jenayah yang berleluasa Terpapar di berita utama Laporan media tiap-tiap hari Jika keselamatan rakyat tidak terjamin Apalagi amah aman jaya Jika hari-hari hidup di dalam ketakutan Apalagi aman jaya Tuan di pertua mengikut Bukit Aman walaupun dia katakan kaum India hanya mempunyai populasi 7.3% mengikut ketua CID negara Datuk Hadi Ho dia katakan 71% daripada gangster ataupun ahli kongsi gelap Bahawa adalah di antara peningkatan jenayah yang ada sekarang ialah disebabkan oleh terhapusnya ISA. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat dari Titi Serong. Penghapusan ISA dan EO, the such draconian law, sebenarnya tidak ada kaitan langsung dengan pertambahan jenayah. Kerana setakat hari ini mengikut bukti Aman, tidak ada satu pun kes yang dimenunjukkan kerana ada bukti saintifik yang menunjukkan. Kerana EO dihapuskan atau ISA dihapuskan, maka jenayah meningkat. Saya lebih, ini dijadikan dalih sesuatu pihak untuk cuba. Menjadis, justifikasikan undang-undang prevention before uh, without trial. Tuan yang petua minta laluan sedikit. sedikit sedikit. Terima kasih yang di petua. Uh, yang mana kepayang ada menyentuh dua perkara berkaitan dengan penglibatan uh, kaum India uh, dalam uh, jenayah sebanyak 71% dan saya percaya kaum uh, China Cina 24% dan kaum Melayu 5%. Ini yang angka yang dikeluarkan oleh Bukit Ahmad. Dan Penglibatan, eh, penglibatan sejuta dengan saya, penglibatan kaum India dalam jenayah ini hanya berlaku dalam tempoh 20 hingga 25 tahun yang lepas. Sebelum itu kita tak pernah dengar. Satu. Kedua ada PAP tertentu yang mengatakan kita tidak harus hapuskan EO dan kembalikan EO. Apakah pandangan yang berhormat? Datuk yang dipetua banyak yang mencelah saya mohon nanti dapat injury time sedikit ya terima kasih terima kasih kepada Yang Berhormat Sungkai ini memang saya rasa adalah tepatlah masanya tepuk dada tanya selera kita harus mengkaji kan apakah punca sebenarnya kaum India terpaksa menjerumus dalam aktiviti sedemikian tuan dipetua tapi saya rasa saya lebih berminat kerajaan persekutuan Dua hari lepas dia mengumumkan bahawa kerajaan bercadang untuk mengimport 1.4 juta lagi pekerja buruh asing dari Bangladesh mulai tahun depan dengan jumlah. Ha, ikut laporan hari ini juga, Menteri Sumber Manusia kata satu minggu, satu ribu pekerja asing Bangladesh akan masuk ke Malaysia. Sudahlah tanah air kita dibanjiri dengan pekerja-pekerja buruh asing. Indonesia, Myanmar, Nepal, Filipin. Kini pula kita terpaksa menghadapi lautan manusia dari Bangladesh. Yang amat berhormat Perdana Menteri sentiasa melaungkan wawasan negara berpendapatan tinggi. Tetapi rupanya kini kerja barisan nasional bagaikan jari kudung dimasukkan cincin. Maka persoalan saya di sini adalah di mana hala tujuh negara sekarang? Apakah pendirian kerajaan negeri? Adakah ini transformasi barisan nasional? dengan pengimportan secara besar-besaran dari Bangladesh. Bayangkan 1.4 juta adalah sama dengan jumlah bilangan penduduk di Pulau Pinang. Dan jumlah ini adalah juga sama dengan bilangan pengundi yang layak mengundi di negeri Perak. Adakah ini transformasi? Nak jadikan Malaysia ni Bangladesh ke? Saya nak tahu pendirian kerajaan negeri apabila menggulung nanti kerana pekerja-pekerja ini akan masuk ke negeri Perak juga. Selain daripada isu pokok yang saya pangkit tadi, Seterusnya izinkan saya mengutar, mengutarakan isu yang mempunyai impak kepada kawasan yang saya wakili, Datuk Speaker. Pertama, masalah kekurangan tempat letak kereta di Hospital Besar Ipoh. Seperti mana yang dimaklum, Hospital Besar Tuanku Bainun menyediakan seribu katih pesakit. Jumlah kaki tangan hospital saya dapat maklumat juga berjumlah lebih kurang 3,000 orang. Bagaimanapun, bilangan tempat letak kereta yang sedia ada hanya berjumlah lebih kurang 600 tapak sahaja. Kekadaan kekurangan tempat letak kereta semakin meruncing dan kaedah park and ride right, yang kini di stadium Indramulia yang dilaksanakan tidak dapat menyelesaikan masalah yang sedia ada khususnya jika berlaku kes-kes kecemasan. Yang Berhormat, yang... 3 minit lagi. Injury time sikit, ya. Ini penting untuk kawasan. Demi mengatasi masalah lama ini saya minta pihak kerajaan, apakah rancangan kerajaan sekarang untuk mengatasi masalah tersebut demi kebajikan keluarga pesakit dan kakitangan hospital. Yang kedua, pemberhentian perkhidmatan omnibus merah, red omnibus dan the red and yellow omnibus yang telah pun berkhidmat sejak 75 tahun, sejak tahun 1938, itu sebelum zaman kemerdekaan, syarikat bas ini telah banyak berkhidmat dan berjasa kepada uh, rakyat di kawasan Kerian, uh, Bagan Serai, Taiping dan juga yang uh, di Tanjung Piandang selama Tanjung Piandang dan Parit Buntah Syarik baru-baru ini dua tiga hari lepas telah diumumkan Perkhidmatan pengangkutan awam bas ini Yang telah berkhidmat selama 75 tahun ini akan diberhentikan Mulai bulan ini Pemberhentian bas ini jelas telah mendatangkan kesusahan kepada penduduk Luar bandar khususnya mereka yang berpendapatan rendah Walaupun sebelum pilihan raya kerajaan pernah menawarkan subsidi Kepada syarikat perkhidmatan bas tersebut Selama setengah tahun dengan RM940,000 tetapi kini pihak kami telah dimaklumkan subsidi telah dibatalkan selepas pilihan raya. Demi rakyat, saya rasa terpanggil untuk bertanya, apakah rancangan kerajaan untuk membangunkan sistem perkhidmatan pengangkutan awam tanpa pengangkutan awam yang cekap, bagaimanakah kerajaan hendak menyelesaikan masalah kesesakan trafik? Rakyat bertanya-tanya dan kini menunggu jawapan. Saya harap adakah kerajaan akan membawa masuk rapid, rapid KL, rapid Penang, adakah kita akan adakan rapid Taiping, Rapid, Penang, uh, Rapid, uh, Perak Saya rasa perlu dijawab Yang ketiga, masalah kekurangan tempat letak kereta di UTC Ipoh, kawasan Kepayang Pihak kami mengalu-alukan usaha kerajaan mewujudkan UTC di dalam pusat bandar Ipoh Tetapi setelah 54 jabatan kerajaan pindah masuk Masalah kekurangan tempat letak kereta kian meruncing Jika menebang menuju pangkah Jika melenting menuju tangkai Saya pohon Pihak kerajaan memaklumkan kepada Dewan Yang Mulia ini apakah langkah dan rancangan kerajaan untuk menyediakan ruang yang mencukupi supaya ia dapat memudahkan pelanggan dan pegawai-pegawai kerajaan yang bertugas. Keempat, projek lancangan pembangunan semula rumah pangsa awam di SP Road, Ipoh. Penduduk-penduduk telah menerima surat bancian dari UPEN, kononnya kerajaan mempunyai rancangan untuk membangunkan semula. Ya, berhormat, dah tamat masa. Cepat, tak ada, tak ada masalah. Ikut juga apa Pembukaan se pembinaan semula 12 blok 576 unit rumah pangsa di lokasi berkenaan dengan ura-ura rancangan pembangunan ini ramai penduduk khususnya warga emas amat mengkhawatiri bagaimanakah kerajaan akan menjaga kebajikan mereka dan apakah rancangan sebenar untuk projek berkenaan saya rasa apabila pengulung nanti kerajaan perlu menjawab dan yang kelima ini tentang pembangunan The Little India apakah usaha kerajaan untuk menyelesaikan masalah tiap-tiap tahun semasa pesta dipawali ramai buruh pekerja asing datang berniaga bukan secara curi-curi tetapi secara terbuka ada saya rasa adalah lebih baik, baik supaya peniaga ni dari orang tempatan daripada pemilik kedai dan saya rasa suara rakyat suara keramat dia perlu didengar dan yang ke uh, supaya masalah buruh asing berniaga tidak